Okay, sebenarnya kita bersama dengan Ikhwan, salah seorang pelajar AF yang baru disingkirkan. Berita gembira ya, selepas masuk meletak. Oh, dia tak tahu nak gembira ke tak? Oh, gembira je, Wan. Tapi sebenarnya, okay, kita nak tanya sebab I sempat tengok tau konsert last Sunday where masa pengumuman tu, ingatkan dia tak terkeluar tapi sebenarnya salah dengar ke? Macam salah faham dia kan? Dia bukan salah dengar ke apa, tapi waktu saya dorang peluk saya tu, macam kawan-kawan Alan cakap, Ikhwan, tak ada penyingkiran, tak ada penyingkiran. So, saya excited masa tu. Awak tak dengar apa yang Jizan cakap sebenarnya? Tak dengar. Masa tu memang tak dengar sebab dorang dekat-dekat, bisik-bisik apa semua. Tapi bila dah, dia kata ada penyingkiran. Terus berubah wajah muka kan. Macam tak percaya lagi sebenarnya. Tak percaya lagi sebenarnya. Tapi saya sempat tengok momen bila Ikhwan sempat peluk cikgu. Oh my god. Cikgu Q. Yang agak lama, kenapa tu ada? Maksudnya? Okay. Waktu saya dekat atas stage tu, saya macam, saya okey lagi. Saya boleh redor, saya macam, okey, aku terkeluar. Tapi bila sampai saya turun stage, saya peluk cikgu-cikgu saya. First cikgu Q lah. Saya dapat rasakan yang macam saya hilang something lah. Macam saya hilang abang lah. Dia tu sebagai abang lah. Oh, paling rapat dengan cikgu Q lah. Dia paling rapat. Dengan semua orang dia rapat. Dia anggap kita orang macam adik dia. Dan macam abang yang bagi ilmu kepada adik. Itu yang buat saya tersentuh bila bilang benda tu kan. Okay, macam awak, Ikhwan, personally awak rasa sebenarnya awak patut keluar lagi awal ke? Ataupun awak memang target nak pergi final? Taklah, bertanya kan. Hati orang kita tak tahu bertanya. Macam, okay, macam saya. Mestilah setiap konsert saya rasa macam nak target. Saya akan keluar. Tapi bila daripada konsert ke apa saya tak ingat, tapi saya dah rasa ni aku mesti tersingkir sebab saya tengok undian tau. Mesti aku tersingkir, tapi bertahan. Minggu ketujuh tersingkir juga. Okey. Soalan bonus. You rasa siapa yang akan menang banyak? Tak apa, diorang tak dengar ni. Diorang tak tengok. Okey, bagi saya juara lah yang saya rasa Syamil. Betul tak? Okey, kita. Betul eh? Kita bet lah Syamil. Syamil. Saya rasa Syamil lah. Tak, bet verbal je. Bukannya duit pun. Okey. Thank you so much, Ikhwan. Okey, aku pun tanya lah. Ingin ucapkan all the best. Semoga teruskan perjuangan di luar sana. Okey? Jadi, Ikhwan, you punya last word untuk peminat-peminat, pengundi-pengundi. Bertahan sampai minggu ketujuh ni. Yang telah mengorbankan dia punya masa, duit untuk mengundi awak bertahan. Okey, ucapannya. Okey, kepada penyokong saya, Equination dan semua yang menyokong saya. Ada. Kau ada? Okey, saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak sebab saya tak sangka yang ada orang support saya sampai saya ada yang kenal, ada yang tak kenal. So, benda tu saya berterima kasihlah kat orang sebab luangkan masa, luangkan duit undian. Betul, ada yang dah undi tag saya dekat Instagram. Betul. Saya tak tahu nak balas macam mana tapi terima kasih sangat-sangatlah kat orang. Thank you so much, Ikhwan. See you next time, insya-Allah.